Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kami daripada Kumpulan 9 akan membentangkan tentang skandal Watergate Yang mana dalam poster yang anda lihat ini Kami akan menceritakan secara ringkas mengenai kes rasuah antarabangsa Amerika Syarikat Iaitu skandal Watergate, skandal politik yang menyebabkan perletakan jawatan Nixon Oleh itu jom kita teruskan kepada yang seterusnya Bismillah, Assalamualaikum Seterusnya kita pergi kepada kesalahan yang berlaku dalam isu skandal Watergate ni Di mana terdapat 5 kesalahan yang berlaku yang pertama ialah pencerobohan dan pengetipan secara haram kesalahan ni uh, dilakukan oleh 5 orang individu yang mana mereka cuba untuk menceroboh parti demokrat uh, kenapa mereka ceroboh? sebab mereka nak mendapatkan maklumat untuk membantu kempen pilihan raya supaya Presiden Nixon ni menang ha, kini Presiden Nixon ni dia suruh lima orang ni pergi ke pejabat parti demokrat cari maklumat ha, macam mana nak bagi aku menang ni kempen ni ha, itu yang pertama kesalahan yang kedua iaitu penyalahgunaan kuasa oleh pihak eksekutif di mana Presiden Nixon ni dia dah tahu dia terlibat dalam kes ni dia mengarahkan CIA. CIA ni di satu agensi keselamatan dekat Amerika Syarikat pada waktu tu. Uh, Presiden Nixon ni dia suruh lah dia arahkan CIA untuk menghentikan FBI. FBI ni apa pula? FBI ni satu biro penyiasatan persekutuan. Uh, dia lebih kepada parlimen, dia lebih menyiasat kepada kepimpinan dekat Amerika Syarikat pada waktu tu. Uh, kemudian Presiden Nixon ni dia suruh lah CIA ni berhentikan FBI dalam menyiasat dalam menyiasat kes ni supaya diri dia tu tak kantoi ha, terlibat dalam rasuah lah yang ketiga ialah halangan terhadap proses kehakiman atau dikenali sebagai obstruction of justice di mana waktu ni pentadbiran Nissan iaitu pentadbiran di bawah beliau Presiden Nissan ni dia memasukkan dia cuba memasukkan bukti dia dengan cara dia membayar dia membayar orang-orang dekat sana lah orang-orang yang terlibat dalam proses kehakiman tu supaya diri dia tu tak bersalah Seterusnya ialah penyalahgunaan kuasa dana kempen pilihan raya Presiden Nielson ni diguna duit yang dapat waktu kempen pilihan raya tu untuk membuat aktiviti haram Contohnya dia bayar orang yang melakukan pengetiban Dia bayar orang yang dalam proses kehakiman Dia bayar orang yang tolong dia Segala macam lah yang melibatkan kesalahan undang-undang Dan yang terakhir ialah menipu rakyat dan pihak kongres okay, kesalahan yang berlaku kat sini macam mana Presiden Nisan ni dia menipu rakyat dia macam tak mengaku dia pun tipu pihak kongres dia tak mengaku yang dia ni terlibat dalam kes ni lepas tu pada hujung sekali dia yang mengaku sendiri yang mana dia terlibat dalam kes tersebut dan sebabkan itu rakyat semua dekat situ kepercayaan mereka terhadap kepimpinan tu dah merosot kini dah berkurang lah mungkin mereka ambil iktibar supaya tak percaya semua pemimpin Itu saja. Saya akan menerangkan akta-akta undang yang terlibat dalam kes ini Ada lima akta yang terlibat dalam kes ini Yang pertama, Perlembagaan Amerika Syarikat Perkara 2, Seksyen 4 yang memperuntukkan bahawa Presiden boleh dipecat melalui proses impeachment sekiranya didapati bersalah atas kesalahan seperti perkhianatan, rasuah ataupun jenayah berat yang lain Selain itu tindakan memasang alat pengintip secara haram melanggar Federal Wiretap Act 1968 yang menetapkan bahawa sebarang pengawasan elektronik ataupun rakaman komunikasi tanpa waran yang sah adalah dilarang. Pengintipan yang dilakukan di pejabat Parti Demokratik jelas merupakan pelanggaran kepada akta ini. Seterusnya Tindakan Nixon dan pentadbirannya yang cuba menutup siasatan dan menghalang proses perundangan pula melanggar Seksyen 1503 di bawah US Code Title 18 yang mengkategorikan perbuatan menghalang keadilan sebagai jenayah. Ini termasuklah perbuatan menakut-nakutkan saksi, menembunyikan bukti dan menggunakan pengaruh untuk menghalang siasatan rasmi. Selain itu, penggunaan dana kempen melanggar Federal Election Campaign Act FECA 1971 yang mengawal sumbangan dalam dan pembelajaran dalam kempen politik. Seterusnya, kesan daripada skandal ini telah mengendorong kepada penggubalan Ethic in Government Act pada tahun 1978 yang memperkenalkan keperluan untuk pengisytiharan harta oleh pegawai kerajaan serta membolehkan pelantikan awal raya bebas untuk menyiasat salah laku dalam kalangan pegawai atasan kerajaan. Ini bagi mengelakkan campur tangan politik dalam siasatan terhadap kerajaan sendiri. Faktor-faktor kesalahan skandal Watergate bermula apabila ejen kempen Nizam menceroboh pejabat parti demokrat untuk mencuri dokumen dan memasang peranti pengintip bagi merakam perbualan sulit. Mereka ini ditangkap dan dilakukan sesatan mendedahkan kaitan dengan rumah putih. Nizam cuba lindungi mereka dengan membayar wang senyap dan mengarahkan CIA menghalang sesatan FBI satu penyalahgunaan kuasa yang serius. Pendedahan oleh wartawan dan saksi dalaman menunjukkan Nizam merakam perbualan di Oval Office. Beliau cuba merahsiakan rakaman tersebut tetapi Mahkamah Agung arahkan ia untuk diserahkan. Bukti rekaman membuktikan kesalahan Nizam dan di bawah tekanan politik Beliau meletakkan jawatan pada 9 Ogos 1974 okay, Seterusnya, skandal Watergate ini memberi kesan sangat besar terhadap individu dan juga organisasi okay, Sebagai contoh, kesan terhadap individu adalah Presiden Richard Nixon sendiri Terpaksa meletakkan jawatan selepas kes skandal Watergate ini dilondihkan okay, Ini menunjukkan tekanan politik yang sangat kuat bila seorang pemimpin hilangnya integriti Yang kedua Beberapa pemimpin tinggi Dimasukkan dalam penjara Jadi orang Kanan Nixon ni Seperti John Mishlin Handelman Dimasukkan dalam penjara Okey, Ini membuktikan bahawa Tiada siapa yang Kebal daripada tindakan undang-undang Seterusnya Kesan terhadap organisasi Okey, Yang pertama CIA, FBI dan White House tercalar reputasinya Sebab uh, Agensi ini digunakan untuk Menutup kes Kendall Watergate ini Namun akhirnya kantoi Dan akibatnya Nama baik agensi ini uh, Tercemar Yang Kedua, kredibiliti kerajaan terjejas So, rakyat mula sedar Kuasa eksekutif ini Disalahgunakan untuk melindungi kesalahan pemimpin ini Okay, seterusnya yang terakhir implikasi terhadap organisasi adalah kepercayaan rakyat semakin merosot jadi orang ramai pun hilang keyakinan terhadap kerajaan dan selepas kes skandal ini banyak reformasi aa, diperkenalkan untuk perbaiki balik sistem politik dan kesimpulannya skandal Watergate ini memberi kesan yang sangat besar bukan sahaja terhadap individu tetapi juga terhadap organisasi dan kepercayaan rakyat. Akhir sekali terdapat tujuh langkah bagi mengatasi kes rasuah di negara kita. Yang pertama, memperkasa penguatkuasaan undang-undang. Untuk menangani masalah ini secara berkesan, langkah pertama yang perlu diambil ialah memastikan undang-undang dilaksanakan secara tegas dan adil bagi mencegah salah guna kuasa. Yang kedua, menubuhkan badan pencegah rasuah. Selain itu, penting untuk menubuhkan sebuah badan bebas yang berperanan khusus dalam membantaras rasuah secara sistematik dan menyeluruh. Yang ketiga, meningkatkan ketelusan dan sistem pentadbiran yang terbuka. Dalam masa yang sama, sistem pentadbiran perlu lebih telus dan terbuka supaya rakyat boleh menilai secara memantau takbir sekurus secara langsung. Yang keempat, pendidikan dan pemupukan nilai integriti. Tambahan pula, pendidikan nilai integriti harus dipupuk sejak di bangku sekolah agar masyarakat membesar dengan kesedaran moral yang tinggi. Yang kelima, melindungi pemberi maklumat. Bagi menyokong usaha ini, perlindungan kepada pemberi maklumat perlu dijamin melalui undang-undang agar mereka tidak takut untuk tampil melaporkan penyelewengan yang berlaku Yang keenam, memberi peranan aktif kepada media dan masyarakat sivil. Seterusnya, media dan masyarakat sivil harus diberi ruang dan kebebasan untuk memantau, melapor dan memberi tekanan terhadap isu integriti secara bebas Langkah yang terakhir sekali adalah kepimpinan berintegriti dan teladan yang baik. Akhir sekali, pemimpin mesti menunjukkan teladan yang baik dan berintegriti tinggi kerana kepimpinan yang jujur akan mencorakkan budaya organisasi dan masyarakat secara keseluruhan. Seterusnya, pengajaran daripada skandal Watergate yang menjadi titik hitam dalam sejarah politik Amerika Syarikat. Iaitu pada 1972, ejen kempen Presiden Nixon menceroboh pejabat parti Demokrat di kompleks Watergate untuk mencuri dokumen sulit dan memasang peranti pengintip Apabila mereka ditangkap, Nixon cuba menafikan penglibatan Rumah Putih dan membayar wang senyap kepada pencuri. Beliau juga menggunakan CIA untuk menghalang siasatan FBI yang merupakan satu penyalahgunaan kuasa. Namun, wartawan yang gigih dan pemberi maklumat rahsia memainkan peranan penting membongkar skandal ini. Pendedahan rakaman rahsia Oval Office akhirnya membuktikan penglibatan Nixon dalam usaha menutup nutupi kes. Mahkamah Agung Amerika Syarikat memerintahkan Nixon untuk menyerahkan serakaman sebagai bukti akibat tekanan politik yang menjadi hebat yang semakin hebat Nixon menjadi presiden pertama Amerika Syarikat yang meletakkan jawatan pada 9 Ogos 1974. Antara pengajaran yang penting adalah pertama pentingnya ketulusan dan integriti dalam kepimpinan. Kedua, kebebasan media dan perlindungan pemberi maklumat sangat penting untuk mendendahkan salah laku pemimpin. Tiga, sistem semak dan imbang dalam kerajaan Kongres, Mahkamah Agung dan media mesti sentiasa berfungsi untuk mengelak penyalahgunaan kuasa. Keempat, undang-undang seperti Federal Wiretap Act and Ethics in Government Act wujud untuk menjaga accountability dan menghalang salah guna kuasa. Akhirnya, rakyat perlu peka dan berani untuk menuntut keadilan serta menolak rasuah demi menjaga demokrasi dan kestabilan negara.